Ingat tak satu kisah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali? Dalam tu ada sahabat Mus'ab bin Umair. Antara yang Nabi sebut tiga benda yang Nabi bimbang berlaku pada umat akhir zaman. Yang Nabi bimbang ialah pada waktu pagi kamu dalam keadaan berpakaian yang lain, bila waktu petang kamu dalam keadaan berpakaian yang lain. Pagi baju lain, petang baju lain, pertama. Yang kedua, bila kamu makan sesuatu makanan, bila dihidangkan satu-satu makanan, tak dang habis lagi makan ni, datang hidangan kedua. Baru nak makan hak nombor dua, tak dang habis lagi, mari hidangan ketiga. Lauk pauk zaman kamu penuh dengan kemewahan. InsyaAllah tak kebulu. Yang ketiga, Nabi kata kamu akan menghias rumah-rumah kamu sebagaimana orang-orang memasang kelambu pada Kaabah. Baik, tiga benda. Tiga benda ni adalah kewajipan dalam hidup seseorang, bukan keperluan. Hari ini kereta tak wajib, perlu saja. Tak ada kereta pun tak apa. Tapi hak Nabi sebut, hak Nabi bimbang ni benda wajib. Pakaian, makanan dan tempat tinggal. Tengok betul-betul clue bagi. Tengok pasal pakaian. Satu masa Nabi kata kamu pagi-pagi pakaian lain, petang pakaian lain. Betul. Lah ni kita nak pergi kerja, hang uniform hang, aku uniform aku. Hang jaket hang, aku jaket aku. Balik kerja, bila waktu tengah hari kita mandi, agak-agak pakai uniform tu lagi ke baju lain dah? Baju lain dah. Kadang-kadang petang tu nak keluar Tesco beli lauk ke Jaya beli lauk, baju lain pula. Malam datang masjid, baju lain pula. Nak Nabi bagi clue, pagi lain, petang lain, kita lebih daripada clue. 4 kali tukar, 5 kali tukar. Nak cakap Allah limpahkan kepada umat akhir zaman kemewahan, kekayaan, kesenangan. Bak makan tak ada habis pinggan ni, berat mari. Tak ada habis pinggan ni, berat mari. Tengok kita makanlah ni, sekurang-kurang ada berapa lauk atas meja kita? Paling common lah bang, 2-3 lauk. Hak bahagian berkuah, hak bahagian goreng, hak bahagian sup. Hak orang mewah, hak orang kaya. Kaya makan cara kaya, miskin makan cara miskin, tak kebuluk. Lepas tu yang ketiga, kamu akan hias rumah kamu. Macamlah orang-orang sedang meletakkan kelambu Kaabah pada Kaabah. Dia hias rumah dia macam-macam. Benda ni benda kewajipan. Hari ni bab pakaian. Kalau tak ada pakaian, kita bertelanjang. Kena ada pakaian, benda wajib. Kita hari ni makan minum. Kalau tak makan tak minum, kita mati, benda wajib. Kita hari ni perlu rumah tempat tinggal. Senang nak berehat, senang nak tukar pakaian, senang nak bersama ahli keluarga, isteri dan anak-anak. Tak kira lah hak kita mampu ataupun sewa. Benda tu semua wajib. Jadi kata sahabat apa? Kalau demikianlah berlaku pada zaman kami, alangkah baiknya. Pada waktu tu kami tak perlu lagi fikir pasal nak cari rezeki, sebab semua dah melimpah ruah. Kami hanya berfikir nak buat amal ibadat saja. Tengok clue. Weh, kalaulah baju tu boleh tukar Rasulullah. Makan pun tak dan sabih hak ni mari hak ni. Rumah pun mewah perkakas dalam dia. Kami tak perlu fikir dah nak cari rezeki. Hak kami fikir bila semua mudah, kami nak buat amalan. Nabi kata tidak. Keadaan kamu hari ni lebih baik daripada keadaan di masa yang aku sebutkan tu. Betul atau tidak Nabi kata ni? Sahabat dulu pakaian selai, pakaian dua lai, tahajud tak tinggal. Kita hari ni pakaian 5 almari, lepas kedak tahajud 2 rakaat. Lepas kedak, pakaian 5 almari, tahajud 2 rakaat, tak lepas. Makanan 14 jenis, duha 2 rakaat, tak lepas. Rumah macam-macam ada dah, panas aircon. Nak makan ada lauk, nak minum ada jus. Nak basuh ada mesin basuh, nak tengok hiburan TV ada. Semayang sunat agak-agak 4 rakaat lepas ke tak? Tak lepas. Mana kata janji-janji tadi kalau semua senang kami nak buat amal? Bohong.